Sejajar dengan kempen Tahun Melawat Melaka 2024, pelopor industri outlet Freeport Air Formosa Outlet memperkenalkan kedai konsep pertama dalam pesawat Coach Airways. Menggunakan pesawat sebenar Boeing 747 yang diubah suai menjadi butik dan kafe bagi produk jenama Coach, ia turut menerima pengiktirafan Malaysia Book of Records sekaligus merancakkan lagi sektor pelancongan dan ekonomi Melaka. Melalui pelbagai proses sejak April 2021, Coach Airways siap sepenuhnya pada Mei lalu untuk menawarkan pengalaman membeli belah di dalam butik pesawat pertama di dunia. Menurut Ketua Menteri Melaka, Datuk Sri Abdul Rauf Yusof, Coach Airways adalah satu penambahan kepada tarikan baru di negeri Melaka sekaligus membuktikan kesungguhan kerajaan negeri untuk membangunkan sektor pelancongan tempatan. Pastinya ia akan mencetus satu ekosistem baru dalam sektor pelancongan, yang mana kedatangan pelancong akan menarik minat untuk mengetahui apa yang ada di dalam Coach Airways ini. Sudah pasti dengan ada produk-produk baru, peluang pekerjaan baru juga akan datang secara langsung, yang ia juga akan menyuntik sumbangan ekonomi yang terbaik pada kerajaan negeri Melaka. Beliau yang hadir merasmikan Coach Airways dibawa melawat butik yang lengkap dengan ruangan kokpit, kabin penumpang serta kafe. Dalam pada itu, Freeport Air Formosa Outlet diiktiraf Malaysia Book of Record sebagai kedai konsep dalam kapal terbang pertama di dunia, sementara Coach Airways dianugerahkan pengalaman peruncitan unik 2023 oleh Persatuan Taman Tema dan Pusat Hiburan Keluarga Malaysia. We are really trying to get more tourists to come, because now a lot still like to come here for window shopping, because almost 5 million people hashtag this Coach Airways. We also have products in normal boutique, which with new arrival, which about 15% discount. We also have stock off season, which they right now they give up to 45%. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang tertera.